pemain-pemain Terengganu terdiri daripada Lukman Hakim, Fitrah Muhammad, Aizat Rafiuddin, Aizat Sari, Syed Syarul. Inilah merupakan pemain-pemain muda bagi pasukan Terengganu yang diturunkan, sudah tentu akan memberi saingan kepada Selangor. Bagi pasukan Selangor, dapat kita perhatikan gabungan pemain-pemain kebangsaan dalam skuad futsal negara seperti Azri Rahman dan juga Daniel Said Nasir. Said Aizat, Daniel Said Nasir pasti menjadi tonggak kekuatan lima pemain pertama Selangor yang diturunkan oleh jurulatih mereka, Adi Syahrul Yazam Muhammad Syafi'i. Di pintu gol, Muhammad Saifuddin Syukri Ibrahim Lincoln, seorang penjaga gol yang berpengalaman, seorang lagi pemain muda dalam skuad Terengganu. Bermula separuh masa yang pertama, Terengganu menentang Selangor dalam saingan Liga Premier Futsal Malaysia 2019 di Stadium Negeri Kuala Terengganu ketika ini. Counter attack dilakukan oleh pasukan Terengganu. Satu gerakan awal, peledak utama Terengganu mengambil sepakan ini dan sepakannya melencong keluar. Namun beliau tidak dapat menterjemahkannya dengan jaringan. Gerakan ke tepi dan biasan. Selangor membuat satu percubaan. Kelebihan dari segi jumlah jaringan gol setelah menempuh lima perlawanan. 21 gol telah dijaringkan oleh pasukan Terengganu dari lima perlawanan. Oh, cantik gol. Gol pertama pasukan Selangor melalui jaringan bekas pemain kebangsaan Muhammad Akmal Yazad Amri. Terengganu merancang sesuatu di sana. Kawalan cantik gerakan itu. Peluang. Oh, akhirnya terlepas. Terengganu melalui sepakan percuma ini. Dami ditinggalkan. Sepakan merit. Kurang tepat dilakukan oleh Idam tadi. Peluang-peluang untuk pasukan Selangor yang mampu memberi tekanan kepada pemain Terengganu. Selangor mengasak dan itu dia gol lagi. Satu rembatan kaki kiri Muhammad Faris Muhammad Johan. Pemain muda Selangor berusia 19 tahun itu meledak pada minit ke-15. Dia lagi kesilapan daripada pemain Terengganu untuk melakukan satu tangkap dan satu percubaan kaki kiri. Panan dipintas pantas tadi. Giliran dah Selangor mengasak. Oh, pengalaman Selangor. Dia bagaimana sistem 1-3 yang dipamerkan itu. Bawa kepada sepakan direct free kick pada penalty spot yang kedua. Terengganu mengasak. Empat sepakan penjuru memihak kedudukan pasukan. Oh, satu percubaan. Kadar mengarahkan agar rakan-rakannya memberikan tentangan sengit. Peluang untuk pasukan Selangor. Cantik kawalan itu. Gerakan kapten pasukan Selangor. Satu pergerakan menarik dan Amirul Izan Adam. Gerakan dan satu percubaan kencang. 11 save dilakukan oleh Terengganu. 10 oleh pasukan Selangor. Terengganu tadi. Jadi pintas sepakan penjuru di pantas digunakan oleh pasukan Terengganu dan sayang diambil oleh Muhammad Syahril. Oh, ditinggalkan. Gerakan tepi cantik, peluang untuk pasukan Terengganu dan oh, sayang tahan teknikal yang mereka lakukan. Bagaimana peluang pasukan Selangor dan itu dia. Hampir-hampir saat di sana. Dua pemain mereka berada dalam kawasan, berhampiran kawasan 6 meter dan satu peluang. Muhammad Nazrin Saudi nampaknya mengawal bagian bawahnya dengan begitu baik. Oh, peluang. Peluang untuk pasukan Terengganu dan bagaimana? Bagaimana kesilapan yang dilakukan oleh pemain Selangor, pemain bernombor 23 iaitu Faris yang tepat ke arah Hafizi Ismail. Dan itu dia gol. Satu sepakan kencang yang gagal ditampan oleh Saifuddin Syukri. Tada. Menjadi halang, teruskan kata pengadil. Serang menyerang berlaku, peluang untuk pasukan Terengganu.
Untuk Selangor pula di sana. Bagaimana Selangor dengan asakan ini? Nah, Selangor di sana. Satu minit tinggal hanya beberapa saat. Dan itu dia buzzer menamatkan separuh masa yang kedua. Biarpun percubaan tadi berjaya menerjah jaring. Namun jelas masa buzzer itu dibunyikan sudah pun melewati masa sebenar permainan. Cuba dibantah oleh pemain-pemain pasukan Terengganu. Namun keputusan muktamad pada aksi Terengganu menentang Selangor dalam aksi Liga Premier Futsal Malaysia minggu yang ketujuh. Menyaksikan Selangor mencapai kemenangan tipis 2-1 ke atas Terengganu.